Belajar Slovenia. Topik pembelajaran, Aksi memasak. Pripraviti. Sediakan. Kuhati. Masak. Rezati. Potong. Sekljati. Cincang. Narezati. Hiris. Olupiti. Kupas. Oprati. Basuh. Splakniti. Bilas. Posušiti. Keringkan. Zavreti. Rebus. Coreti. Goreng. Peči. Bakar. Peči na žaru. Panggang. Kuhati na pari. Kukus. Mešati. Kacau. Zmešati. Campur. Naliti. Tuang. Dodati. Tambah. Sigreti. Panaskan. Ohladiti. Sejukkan. Postreči. Hidangkan. Poskusiti. Rasa. Začiniti. Perasakan. Odsediti. Toskan. Pokriti. Tutup. Peči na žaru. Rezati. Posušiti. Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari flashcard di sluna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.